Hai, saya Sudin Saleh. Pernah tak terjadi kepada anda dah beli saham, dah set dah kita punya support, dah set dah kita punya cut loss point. Dia cecah je cut loss point, kita pun jual saham tersebut. Lepas tu dia terbang. Ha, misteri betul cut loss ni. Ya. Okay, jom kita tengok beberapa cara yang kita boleh guna pakai untuk modify sedikit teknik cut loss tu untuk mengelakkan kita terjadinya situasi seperti yang kita bincangkan tadi. Okey, untuk exercise kali ni, kita tengok contoh saham yang ada dalam screener. Kali ni mungkin kita guna simple uptrend plus. Okey, kita ambil screener simple uptrend plus. Let's say lah mungkin ada saham yang dekat-dekat dengan entry ataupun cut loss point lah eh. Ke, -ke atas ATA katakan. ATA IMS ataupun at times. Okey. sekarang harganya RM1.35. Okey, mungkin mengikut yang kita belajar-belajar sebelum ni, Okay, kita buat trading plan kita. 1.35. Let's say kita letak ini adalah para support. 1.32. Saya tebalkan sedikit. Okay, maknanya... Saya beli, katalah saya beli saham tu, saham ni entry dekat 135 ataupun dekat-dekat dengan 132 bila dia pecah support ni barulah saya nak cut saya punya loss Okey, kadang-kadang terjadi situasi yang dia pecah saja, kita pun cut loss lepas tu dia terbang naik. macam mana nak mengelakkan perkara tersebut? Okey, yang kita bincangkan tadi, cut loss yang pertama adalah yang straight. Ha, cut loss satu adalah yang straight. yang memang straight lah, tegas lah. Maksudnya, bila dia pecah sahaja support ataupun dia cecah sahaja cut loss point, cut loss kita terus cut ha, ini yang straightnya, ini yang biasa kita biasa kita terangkan lah eh. ok, kemudian let's say lah, kadang-kadang kita buat, kita keep on doing perkara yang ni, cut loss je tapi lepas tu dia naik balik, cut loss je lepas tu dia naik balik ada sedikit modification yang kita boleh buat lah eh. yang kedua ha, iaitu ha, yang ini untuk, of course eh, uh, strategi ini adalah untuk mereka yang Uh, menggunakan strategi uh, short term ke mid term uh, iaitu niat nak pegang saham tersebut untuk beberapa minggu ataupun beberapa bulan eh kalau anda super short term ataupun day trader memang kena ikut yang cut loss yang pertama ni memang kena strict ok uh, yang kedua kita modify sedikit let's say kita agak yang lenient sedikitlah maknanya kita hanya cut apabila Ha, kita tak kita tak cut terus bila harga cecah harga harga cut loss tu tapi kita hanya cut apabila ah um, saham tersebut close ha, di bawah paras support ataupun cecah kita punya cut loss lah cecah kita punya cut loss Ha, so masuk macam contoh katalah Atta ni tadi Katalah kita dah beli 135 And esok dia turun sampai 130 Katakan 130 ha, Jadi kita tak perlu buat apa-apa Kita tunggu keputusannya Buat keputusan bila harga saham tu dah close ha, Maknanya kalau lah petang tu uh, Pukul 5 tu dia memang close dekat 130 Di bawah kita punya paras cut loss Maka barulah kita cut ha, Tapi kalau lah Pukul 2, pukul 3 dia sentuh 1.0 Lepas tu petang tu pukul 4, pukul 4, pukul pukul setengah, pukul 5 dia tutup 1.36 Maknanya dia atas paras 1.32 uh, ha, Maknanya dalam dalam ha, dalam situasi tersebut kita jangan cut lagi lah ha, So itu adalah cara yang kedua 2 okay, Ini yang lebih lenient lagi uh, ha, So mungkin rasanya uh, untuk situasi yang kata harga saham tersebut memang dah jatuh bawah 132 dan dia close pun bawah 132 tapi tak nak jual juga Aa, rasa nak macam nak tunggu sedikit Aa, so ada cara yang lebih linian, iaitu kita boleh gunakan teknik um, two days punya rule Aa, two days two days rule cut yang ketiga kita gunakan teknik two days rule okay two days rule ni macam mana maknanya kalaulah harga dia ke kekal di bawah paras cut loss kita dua hari berturut-turut barulah kita uh, cut so kalau saham um, berada di paras apa ni di bawah lah uh, di bawah support ataupun cut loss point kita dua selama selama dua hari berturut-turut uh, barulah kita baru kita cut saham tersebut Okay, so yang ni lebih linear, lebih linear. Sebab kadang-kadang ada terjadi situasi yang ni Hari ni dia close bawah support Tapi esoknya dia rebound balik Naik di atas support So kalau anda pernah ni Tapi yang semakin ke bawah ni semakin linear eh. Okay, last Katalah dah lepas 2 hari dah Dah betul-betul dah close bawah support dah tapi masih lagi degil tak nak cut loss. Okay, ini adalah yang terakhir eh, fasa yang terakhir. Aa, jangan nak lebih linin daripada inilah saya cadangkan eh. Yang terakhir adalah maksudnya macam mana? Yang terakhir tu let's say kita gunakan money management rule. Ah okay. money management rule iaitu aa, kita cut apa bila harga saham jatuh lebih ah uh, ya jatuh maksimum eh maksimum 2% daripada kita punya total modal daripada kita punya jumlah modal. Ah uh, ni macam mana contoh kiraan ni. Okey, maknanya bukan 2% daripada harga saham tersebut tetapi 2% daripada jumlah modal. Ni maksimum. Okey, contoh yang kes ni katalah kita ada modal sebanyak contoh modal kita adalah 10000. Okey. Jadi kita beli 5 saham ha, Beli 5 saham ha, Maksudnya Satu saham Bernilai berapa? RM2,000 ha, Bagi 5 kan? RM10,000 bagi 5 So make lah sure kita masuk ha, Setiap satu saham RM2,000, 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 RM2,000 Ha, so 5 total RM10,000 ha, So dalam kes ni katalah 2% daripada RM10,000 berapa? 2% daripada RM10,000 adalah okay, Dalam kes ni 2% daripada modal eh daripada 10000 adalah apa? RM200. Ah RM200. Jadi maksudnya maksimum yang kita boleh lah paling last lah kalau kita degil juga cut loss satu tak nak pakai, dua tak nak pakai, tiga tak nak pakai. Last yang terakhir adalah jangan lebih 2% daripada total modal kita. Dalam kes ni kalau total modal kita adalah RM10,000, maknanya 2% adalah RM200. Maksimum kita boleh adalah RM200 untuk satu saham. So dalam kes ni kalau contoh yang membeli saham satu saham tu RM2,000, rm 200 daripada 2,000, RM2,000 bersamaan ah dengan 10% dalam kes ni eh. 10% daripada harga daripada nilai uh, pegangan satu saham. Ah uh, okey, dalam pegangan satu saham. Ni adalah contoh-contoh yang kita boleh guna pakai. Okey, ini adalah sekadar cadangan uh, untuk kes-kes yang katalah kalau yang memang straight pakai yang satu ni tidak ada masalah, tidak ada masalah sebenarnya, tapi adalah yang kadang-kadang yang terlalu bersedih, uh, nak lebih lenient sikit boleh modify cara tersebut menggunakan cara yang kedua ataupun yang ketiga ataupun yang ke empat. Tapi mana-mana cara yang kita guna pakai pun, yang penting mesti disiplin dengan cut loss kita. Jangan um, kita langgar kita punya plan yang asal. Maknanya kalau dah break dia punya cut loss pun, dah lebih daripada 2% daripada total modal pun, masih lagi simpan dan berharap untuk saham tu terus kembali. Biasanya harapan itu akan tinggal. Harapan. Disiplin dalam pelaburan, disiplin dalam trading supaya kita boleh bertahan lama dalam bidang ini. Kalau anda suka video saya, jangan lupa subscribe dan jumpa lagi dalam video yang lain.